dengerin Bunda nyanyi ya. Ya. Ku menanti kau. Kan nyanyi. Nyanyi. Ajam lihat papanya pakai kumis, dia bengong. Waduh. Lihat ayah lihat pakai apa itu, kumisnya copot. Hei, ngelamun. Hei, lihat sini. Bah. Cakep nih, dapet. Ayo, ayo. Tangkep. Yeay. Bro, bro. Bro. Hey. Hey, bro. Rambutnya, wey. Mbak. Mbak. Au. Pasti ada Mbak Azam. Dengerin Bunda nyanyi ya. Ya. Ku menanti kau tuh kembali. Kan nyanyi. Nyanyi. Nyanyi itu teh. Hua!